Ada yang tanya saya nak beli mesin jahit industri ke mesin jahit portable? Jom saya terangkan. Ada beberapa indikator, saya letakkan 3 untuk anda buatkan panduan. Yang pertama adalah daripada segi kos. Of course, mesin jahit industri dia lebih mahal daripada mesin jahit portable. Yang kedua adalah daripada segi berapa banyak anda jahit. Kalau anda jahit cuma sedikit ataupun hanya untuk keluarga sahaja, saya cadangkan anda untuk gunakan mesin portable sahaja. Tapi bila mana anda improve untuk dapat tempahan lebih banyak, saya cadangkan apa kata lebih baik anda beli mesin jahit industri. Dan kalau anda, rumah anda mungkin dah banyak dengan perabot ni. Yang ketiga adalah space ataupun tempat dekat mana anda nak letakkan. Ada orang rumahnya agak sempit sebab terlalu banyak sangat perabot. Idea menjahit ni tambahan sahaja, jadi dia perlukan ruang yang kecil untuk menjahit. Jadi cadangan saya hanya perlu mesin jahit portable. Kalau ada ruang yang besar, boleh guna mesin jahit industri. Itu sahaja daripada saya, Cikgu Mudami, cikgu jahitan anda dari Akademi Jam Terbang, menjahit sampai pandai, buat duit.